Tuti. Ha, Akak Tuti. Ikut kakak Zed Zed. Oh, gila, kita masuk kos sama yang ada orang squad bang. Power tu. Bukan kaling-kaling tu. Eh, Langkawi, sorry bang. Patut lah, Langkawi je. Escort, oh, escort. Ha, lain macam kuah sekarang bang. Macam tak ada apa bukan kuah ni. Banyak berubah dah. Air tengah turun. Air turun. Ha, banyak berubah dah. Ha. Alhamdulillah, Allah bagi nikmat sampai sini. Kalau kita pusing-pusing kau sabui. Dua. Jadi? Langkawi. Langkawi. Ha, kau samui lah. Kau samui lah. Ha. Kita ni tu masih. Kita ni. Kau samoi. Ya, depan. Satu. Sini. Gila bang. Escort bang. Tak tutup jalan bang. Kat Malaysia pun tak dapat privilege macam ni tau. Tahu tak? Thailand pula kita dapat privilege macam ni. Bayang kan. Hebat Allah tu nak atur tu. Betul. Mengantuk oh abang. Tapi tak solat lagi ni. Ha. Dalam tengah ada sejam suku lagi sempat dah. Insya-Allah. Ada lebih kurang sejam ni. Santai. Ni one way ke two way? One way. Way ya. One way. Kepulauan Koh Samui eh. Pulau Koh Samui. Macam Pulau Bangkok je saya tengok. Siapa kan? Ha. Ni belah-belah tak grand kot bang. Okey lah. Okey, Cawing. Ni bukan Cawing. Bukan. Ni Lee Chong Wei. Oh, boleh motor lah. Motor. Baju tips. Sangat sedang. Warna pelan ada kereo. Pasok. Walaupun dalam pulau, jalan tetap cantik. Kan? NDB ni oh. Ikan paus. Paus. Alamak, kak low harum. Kau ketuk. Tak nampak orang budak.
putih pun. Masa? Hello. Oh, ni. Ni, okey, nampak ni. Banyak sini kan? Oh. Bang Talingam, Ban Hua Tanom, Ban Tu Riyad. Ban tu apa bang? Ban. Ha. Pulau Bangkok lah ni bang. Aduh, sama ni apa? Bangkok lah, ya betul. Aduh, Pulau Bangkok katanya sama ni. Ini sudah lama tak masuk Thailand ni. Rindu lah tu. Wah, nampak macam tak ada orang Muslim pun. No Muslim, Muslim, no Muslim. Tapi besar juga lah. Rasa macam jauh eh. Siap ada used car. Siap ada used car lagi. Maknanya besar lah orang beli kereta kat sini. Macam Langkawi pun. Haa kan. Eh, Langkawi lah ni. Haa, oh, lupa. Kalau dah ferry dia pun boleh buat kereta banyak tu pun semua. Betul, betul, betul. Maknanya besar lah. Ada servis ferry dia tu kan. Dia kecil-kecil dia tu, betul-betul. Angkor taxi pun masih tak berhubung ni. Nampak tau. Cawing, cawing. Ni cawing ke ni? Belum, belum, belum. Cawing. Tahu nampak orang pakai tudung kan? Haa. Ni macam betul lah. Tau macam mana kan? Tapi saya sembang dengan orang betul dalam masjid, ha? Orang masjid. Dia kata penduduk betul ramai Islam. Majoriti Islam. Betul. Yeah. Tapi dekat-dekat ni diorang tak ada tanah semua kita beli. Haa, so diorang duduk dekat estate-estate. Dekat mula-mula masuk tu, kita masuk betul tu. Lepas tu masjid ni. Betul, banyak dekat masjid belakang-belakang tu. Ha. Betul. Ada kubur, ada matas. Ada kubur Islam tu. Betul, perkampungan. Habis cinta rupa ni, bayar harga tinggi. Jalan. Ah, sini nam, sini dah nampak macam nak ke Phuket pun ada. Ah, nak naik bukit kan. Nampak ni. Temple. Besar. Ha? Kan. Ya, kita jalan daripada tadi tak boleh habis ni. Kita sampai hotel. Kereta tu nak masuk. Pakai baju yang Adi atas bawah tu. Ha. Kanan pula, kanan. Haa, memory card. Memory card dah tinggal 20 minit. Pomen tu. Pomen tu tu lah. Yelah, atong.
Semoga kita sempat solat jamak. Takhid. Ya. Yeah. InsyaAllah. InsyaAllah. Itu yang paling penting. Lepas tu nak terbalik pun tak apa. Terus dah jamak tu terus tunggu maghrib jamak terus dah siap. Ya. Ha betul rest. Ha. 9. Ha. Nanti makan. Ha, oh. Makan dulu, makan dulu. Makan malam ni ada kan? Ada, ada. Ha. Cikgu kata jalan kaki. Mana? Oh, tu ah. Kejap. Oh, boleh pergi tengok. Oh, Pak Saleh banyak motai. Baby motai baby. Ke? Ha, baby baby banyak. Wah. My baby. Ha, my baby. Itu my baby dia muatai satu kali je. Hello, hello. We are from planet Pluto. Dia pun tengok pelik bang. Komando tak ada ni. Komando senyap ni. Cuba cik habis. Tak tahu lah. Habis bateri apa bunyi ni. Oh, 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 apa? Oh, oh, oh. Apa ni? Tangan dia itu. Sampai. Itu tangan dia. Oh. Untuk salik ni. Guys, inilah rupa Koh Samui, guys. Yang mana dah pernah pergi tu, alhamdulillah, tahniah. Ha, yang mana yang belum pergi, ha, inilah rupa dia. Ha, yalah, lagi lain ni. Kata tadi kau pantau. Apa dia? Kata pantau. Pakor, pakor boleh. Ha, ni kedai motor ni mesti banyak barang. Ha, jom kita beli. Mesti ada turbo ultimate bang. Oi. Ha, murah bang. Saya nampak tadi saya dia tulis tu T-Mac Turbo 20 baht 200 baht. Dia ni saya pun banyak kan. Besok boleh lah pergi ni viewpoint tu. Cawang lagi? Belum, belum. Oh. Balik kepada Bukit. Ni kat Bukit ni. Macam peringgi sepi ni. Celah batu ke? Bapak lah. Eh, Mio, bila sampai? Atas-atas tu. Oh, kan? Kita ada berapa minit lagi nak tinggal nak solat ni? 40 minit. 40 minit. Oh, nak you. Dah dekat lah. Tu nak bagi kunci-kunci lagi tu. Aduh. Kena cakap kat cik lah. Cari tempat solat dulu. Tak pun. Haa, cari solat dulu kat sana. Haa. Kalau kecil ke kan, dekat hotel. Pagi je bila saya siap. Sama orang lain. 7:30 nak kena sampai dah. Mempahal tu. Sebelum 7:30. Tengok macam kilat je ni. Macam jalan lah.
Faham. Polisan lampu merah steady. This is MR. Berapa minit ni? 21. Aduh, naik apa? 31. Hui, memang genting ni. Oh. Tunggu jam je ni. Tunggu jam dah. Gas station. Wah, macam ni. Wah, dah tak ada ni, tak tahu. Nah, itulah. Ya Allah, mana lah tempat pergi nampak je ni. Motor ni apa tak ada nilai dengan daripada solat tu. Ha betul. Ha. Mau tak saya goyang. Oh, abu. Oh, betul ke ni? Betul bagus. Mana? Mana bilik dia? Oi, yang kiri dia macam bilik ni. Ni. Panumpang. Betul ke? Betul lah, hebat. Tu. Kat sana. Ha? Ni. Mana? Ni. Kiri kanan. Eh, mana? Ni, kat cik ni. Sekejap, luka kata apa ni? Solat. Boleh. Bang, jom lari solat dulu, bang. Tak boleh pergi dah saya ni. Solat. Jom. Rushing eh. Berapa minit tinggal bang? Ha? Jom. Cepat jom kita. Jom maaf. Terus. Mana? Jom. Okay, Alhamdulillah. Kita dah settle.
Solat sempat. Alhamdulillah 10 minit lagi eh. 10 minit lagi. Ni dah tak jadi 10 minit. Kita tengok ah. Gila kelang kabut jebutnya. Ha 6:44. Sekarang menunjukkan pukul 6:37. Syukur selesai. So kita nak settle bag kita dengan apa? Ambil barang-barang semua yang ada dalam motor. Jauh tak Dami? Sini boleh keluar? Tak pasti. Ha? Muka-muka keletihan. Steady, steady, steady. Ayah ada umur satu lebih. Dia besar berak. Video dia tebal. Lawa. Tebal. Hai. Okay. Okay. Alhamdulillah. Mai okay, mai. Dah tidur. Macam dah tidur ke belum tidur? Dah tidur. Nama dia buang makan, makan, makan. Tu tidur lah Iman tu. Okay. Memang dia awal. Eh, ramai. Kau buat motor. Okay, parking motor. Welcome MR2240 Samoyen. Alhamdulillah today everything success. Tepuk tangan sekali. This is all the road, all the trip, everything experience. I am right with the MR to never have the police block, today have block. This is a new experience. Okay, huh? So, this is a Chaweng Beach. Chaweng. Chaweng, yes. Same, Patong Beach. Okay, huh? Chaweng. To the beach, this side have the road, and then another side have beach. Okay? This is the center of the Chaweng Beach. You walk from here, then turn right. Central Samui. Have the mango pub. Mango pub. Mango, eh? Food, fruit for eat. Mango inside everything there. Okay? That's why, so behind this one, behind this building, Shenzhen Festival. Okay? 1 minute walk. And then restaurant. Opposite this building. Okay, huh? After dinner, free and easy. Right, boss? Yes. I have to go. You come Samui. You come Samui, huh? You come Samui. You must to try. Man, X-Man, Superman. Teddy boy. Yes. Man, X-Man. No, Man, X-Man, Superman. So many there. Okay, huh? So everyone here, right? Iklan. Ya. Okay. Samui ya. What is popular for the Samui? You have the information or not? No. Nothing, right? The island, on the island, we have grandmother rock. Grandmother rock, grandfather rock. Okay, huh? This is the landmark of the Samui. Grandmother Rock, Grandfather Rock. Maybe tomorrow, after breakfast, we ride there, not too far from here, about 10 minutes. Okay. Okay, huh? Okay. After that, free and easy. Okay. Afternoon, free and easy. Okay. Tomorrow, you leave until breakfast about 8 o'clock, okay or not? Thailand, huh? Thailand time. 8 o'clock? 9 o'clock. 9 o'clock. 9 o'clock, Thailand time, huh? The same restaurant. Same restaurant. If you wake up, you can go first also, no problem. Okay, huh? After that, maybe 10 or 11, we arrive together around the island. We go to see the airport. We go to see the viewpoint. We go to see the grandmother rock, grandfather rock. Like this, very big like this. Understand what I mean, huh? Yeah. This was the landmark of the Samui Island. Okay, huh? For the night time, after dinner, up to you, like. Okay. All the paradise
Okay, Luca. Okay. Not hungry already. Okay. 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 Oh. Ambil result. Ambil result tadi. Ha. So, yang tadi. Kita enjoy lah. Ha, cikgu buat memang kan. Ramai anak murid tu. Ini ni semua lulus HPM. Mana wang kami, wang kami. Oh, wang kami, wang kami. Dengar in. Eh, Pak Ya. Oh, gila Pak Ya malam ni macam Pak Ya. Siap habis tu. Memang siap Pak Ya. Asyik baik tak ketemu. Kan sama ibu nak cari dobi Pak Ya. Tu nak cari apa? Aku nak cuci baju. Tengok tomboy ya malam ni. Oh, cara tu. Ya, kita malam ni kita punya menu ah. Oi, apa menu? Tengok menu. So, ikan kita ada ikan, kita ada sup. Oi, sedap ni. Masak apa ni? Gemuk ni. Siapa nak basuh tangan? Air batu. Tak, air batu. Makan. Ada, medai tak ada. Ini ni tak apa, tak apa. Oh. Oh. Aku tambah sini ah. Ni ni ni. Tak buta. Ha. Kita boleh nasi. Nasi tambah sini ah. Siapa nasi tambah? Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi hadhihi al-'ilmi. Amin. Macam menu lah ni. Ni buah apa? Tu yang bulat-bulat ni buah apa? Terung. Ha. Terung. Terung ah. Good. Good. Ha. Terung, terung. Try. Mana yang kerabi? Terung, Morado. That's right, Indian Ocean, Andaman Sea. Okay, this side go for Thailand. Okay, now Andaman Zone, Indian Ocean. Now it's raining season. That's right, raining season. That's what it's mean, lower season. So right now, for Samui, this time is high season. Okay, high season starting from when? From June. Until November or December, until December, about 6 months. Okay, this is a high season for Samui. That's why I show the all the island today when we come. You see. So many jam, many car, many tourists. Tonight when you walking in the dia kata apa? Kalau kata makan sini hati-hati. We have one, this one. This is a local people in Kosamui. And before the first one, that one from Naratiwa. But that one Samoan restaurant. Now that's why we don't have pay, we don't have place for eat for MR2. This is not the best choice for you. Not far from the hotel. Why I should be here? Because here not far from the hotel. Then only one local people here. Okay, huh? Oh, everything I want to tell you about the culture here. Okay, huh? Yeah, like gasoline, huh? 25. You in the mainland, 1 liter about is 35. Minyak mahal sini, eh? Minyak mahal. Yeah, about 33. 38. Huh? Minyak. Different. 38, 35. Everything bring from the mainland to here. Di mana kau masak dah? Masak dah? No masak? No, you don't do masak dah? Tahu, belanja tak tahu ada apa. Kita ikut kepala kita lah, Pak Yong. Kalau nak pergi hotel cepat. Masuk ke? Mall tu? Mall tu, cross. Mana boleh, Mio kata tadi mall tu makanan. Siapa cakap tadi? Mall tu jual makanan saja. Sebelah ni jual. Mana dia tembus? Ada tembus ke? Siapa cakap aku tadi? Aku lupa.
Eh, mana ni dia orang nak jalan ke market, naik market, naik market. Nak naik, nak naik. Ni nak rakam koma ni, kita nak pusing belakang. Macam kat Phuket je. Kat tepi jalan tu kan. Sari, sari kak. Sari. Eh, try ni. Awak kan komander. Jalan-jalan masuk dalam mall. Hai, dekat pasar malam Lembok. Pasar malam tepi jalan. Alamak. Tengok dulu. Mahal eh, RM159. Tadi kat luar tu berapa? Entah. Tak ragu. Mudahlah. Ha? Tak ada gajah. Mana Puteri? Eh, Pak Ya. Ya. Pak Ya buat apa datang Thailand pergi shopping babe? Pergi pergi Tesco extra je. Oh, beli kacang tu je. Aduh. Oh, lama. Ni nak bawa duduk macam tu. Awak cuba mengambil penghawa dingin dia. Oh, jadi sangat dia. Made in. Oh, ini tak pusing dengan dia. Dia kalah pusing je ni. Tak tahu eh. Tak boleh buat-buat, dia spontan. Bila buat-buat tak jadi. Azhar, awak nak beli apa? Saya tak tahu. Ni? Ni ada susu. Yang ni ada susu. Manis lah ni. Ni manis, ni tak ada. Ni manis lah. Ha. Beli pelam ah. Lama tak makan pelam. Oi, oi, jomel. Oh. Eh, jomel kau oi. Jom. Ha? Jom balik jom. Ha? Balik calon kau. Oi, besarlah kamu ni. Tu. Oi, jom balik kamu dah. Ha? Cuci mana ni? Aku tengah buka gambar. Besar tu. Jomel ni. Balik calon jom. Ya. Oh, manja tu. Jom. Jom. Nak bangun. Oi, lama. Oi, manja, manja macam dami ah. Ha. Dia buat manja lah. Selain ni, no, gepung lah. Oh, gepung. Muka dia, muka dia. Gafi, gafi. Gafi, gafi. Tak gigi apa, tak buka kuku. Rondu, pelok. Ekor, pengang. Gafi. Kiana. Ya? Oh, maaf. Oh. Oh. Eh, ni kena kat rumah. Aku pun balik. Awek, aku mau balik ni. Oh, kau apa ni? Eh, wang kami mana wang kami? Depan, depan. Depan, depan. Kedai mana? Tu dah besar. Cakap. Semalam kita lepak depan hotel lah. Tak lepak mana pun. Sebab kau sama tak ada apa. Tak ada apa bang eh. Boleh ke semua ni? Tak tahu lah. Tak explore lagi. Yang dia. Hai Dami, teruk no Dami. Ya, orang kahwin buat orang kahwin. Kawan kahwin. Kawan kahwin. Kawan Wan Kamil, Wan Timek, Wan Timek, Wan Timek sembang dengan luka awak tu. Ni siapa sangka orang hebat ni luka ni. Luka yang banyak berjasa dengan MRR tu ni. Duduk lepak kereta macam ni je. Sama yang menyebat. Eh, kita masuk pun sama yang kuat lah. Lepas tu, waktu arwah MRR tu meninggal. Dia satu semua. Bagus dia ni. Kan? Dahsyat. Kami tajuk. Di Katokil. Kau bang. Nah, apa tu? Kita ada kita. Kalau claim
ramai memang kena pakai fan macam ni. Dengar comel tu, comel apa comel? Dulu dia sekolah dekat Pantan ni. Kerja dah panjang. Sampai dia bertemu orang-orang sekolah. Tapi yang dia boleh cakap siap. Dia sekolah dekat Pantan ni. Dia pernah apa? Dia pernah masuk sekolah Malaysia kan? Dia pernah masuk sekolah Malaysia.